Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Saya ingin ucapkan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share bagi yang sudah komen terima kasih. Bagi anda yang sudah join member anda special di dalam channel ini. Bagi yang belum silakan saya sentiasa mengalu-alukan untuk anda tekan butang subscribe kerana ini saya sisipkan uh, antara desain baju ini saya sisipkan desain baju the twin tv dan ada stiker, ada kitchen, ada cap, topi banyak lagi lah. Tapi ini salah satu daripadanya uh, t-shirt the twin tv cantik kan? Uh, Memang cantik, sangat sangat cantik t-shirt ni. Terima kasih kepada Encik Alex, Alex McQueen yang telah desain baju ini dengan cantik. Um, dan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang sudah subscribe. Uh, bagi member-member yang terpilih, nanti saya akan hantarkan uh, merchandise t-shirt ini kepada anda. Okey... kita sudah mulakan penghantaran yang pertama. Saya sudah cuba untuk menghubungi Mary Haimi David yang sudah bersama dalam channel ini selama 11 bulan yang lalu. Dia bakal menerima T-shirt yang cantik ini. Okey, baiklah. Ah, uh, berita terkini tentang AMNO yang mengejutkan seluruh Malaysia. Ramai lagi ahli AMNO dijangka akan lapor ROS. Akan melaporkan kepada ROS berhubung usul halang tanding dua jawatan tertinggi. Wow. Puat Zarkarsi mempersoalkan adakah itu adalah sesuatu yang berani Walaupun dipuji oleh uh, Khairi Jamaluddin Tapi Puat Zarkarsi membuat persoalan adakah itu sebenarnya memang berani Atau hanya dipergunakan oleh orang atasan Katanya Tapi kali ini kalau betul perkara ini Puat Zarkarsi termakan kata-katanya sendiri Ini bukan tentang kena kena suruh oleh orang atasan lagi. Kalau ramai ahli Amno lagi yang akan membuat laporan kepada ROS, ini bukan lagi tentang disuruh atau dipergunakan. Ini memang betul-betul rakyat, eh rakyat pula ahli Amno tak setuju kalau betul benda ni berlaku. Tindakan dua ahli Amno yang telah pun membuat aduan berhubung usul tambahan yang di, telah diluluskan di dalam perhimpunan agung UMNO PAU 2022 dilihat oleh penganalisis sebagai bibit yang boleh membawa kepada perpecahan parti itu. Ha. Perkara itu dinyatakan oleh penganalisis politik yang percaya bahawa usaha untuk menghalang perpecahan parti dengan menghalang Pertandingan ketika pemilihan parti seperti yang diputuskan pada PAU 2022 berpotensi mencetuskan kesan sebaliknya. Demikian kata daripada penganalisis politik daripada Universiti Kebangsaan Malaysia UKM iaitu Dr. Jaimi Hamil yang berkata hasrat supaya tidak berlaku perpecahan dengan tiadanya pertandingan dua jawatan tertinggi UMNO kini mencetuskan impak yang berbeza. Sa, seperti yang selalu selalu katalah. Waktu dulu mereka mau PRU cepat kerana yakin dengan PRU cepat dapat meneruskan momentum uh, momentum uh, kemenangan dalam PRN. Tapi rupa-rupanya kalah teruk. Lepas itu tak mau buat uh, pemilihan sebelum PRU kerana untuk mengelakkan perpecahan. Tapi rupa-rupanya uh, mengelak perpecahan yang boleh mengakibatkan kalah dalam PRN. PRU 15. Tapi yang terjadi sebaliknya, tidak tahu menasih silapnya mungkin kemungkinan juga kerana tak bubar tak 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 ada pemilihan mungkinkah itu juga mungkinkah ah itu pertanyaan mungkinkah itu juga penyebab kepada kekalahan teruk AMNO pada PRU yang lalu okey jadi katanya beliau menjangkakan ada lebih ramai lagi yang akan mengambil tindakan yang sama dengan dua ahli yang sudah membuat aduan kepada ROS tersebut. Katanya ini adalah perkara biasa. Dalam situasi parti yang lemah sekarang, bukan lagi menjadi parti dominan yang ada kuasa besar dalam parti dan kerajaan, maka akan ada kelompok yang tidak puas hati. Seterusnya akan berpakat untuk membuat laporan ke atas kepimpinan yang sedia ada. Kata beliau. Tambahnya lagi ini bukan saja akan berlaku dalam AMNO tetapi juga sebenarnya pernah terjadi kepada PKR maupun DAP dan juga PAS. Malah perpecahan dan keretakan ini akan jelas dan mudah berlaku ke atas sebuah parti yang dilihat dalam keadaan lemah dan tidak punya kuasa katanya kepada BH. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita harap-harap AMNO -harap jangan berpecah lah. Kita harap-harap AMNO -harap akan terus kuat. Apapun kita tunggu keputusan daripada ROS. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selesai sudah PAU untuk AMNO. PAU 22 AMNO yang penuh kontroversi. Pelbagai kontroversi yang sampai sekarang belum selesai lagi. Saya ingin ucapkan dahulu jutaan bilion terima kasih kepada semua yang sudah tekan butang subscribe, like dan share. Bagi yang belum, sila tekan butang subscribe, like dan share dan bagi yang sudah join member dalam channel ini saya ingin ucapkan bilion terima kasih. Bagi yang belum dipersilakan untuk jadi member dalam channel ini kerana kita akan start memberikan uh, souvenir seperti uh, goodies seperti t-shirt ini. The Twin TV cantik juga. Dan saya sudah untuk round yang pertama uh, kita sudah cuba untuk menghubungi Mary Haimi David untuk menghantar baju t-shirt ini. Okey, t-shirtnya cantik dan kita juga ada stiker The Twin TV okey uh, dan juga topi uh, stiker untuk kereta ha, pun ada juga untuk motor atau uh, boleh lekat di mana mana lah kamu suka okey yang penting ianya percuma okey ini dia The Twin TV lepas tu tulis Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Ah, The Twin TV Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini okey cantik Bajunya cantik. Jadi uh, sekiranya anda ingin mendapat itu, join member dan kalau terpilih dan pasti terpilih satu persatu kita akan hantarlah. Ini dia terbaru Perhimpunan Agung Bersatu 2022 pada 3 Mac ini. Wow, Perhimpunan Agung Bersatu pula kali ini. Apa pula kali ini yang akan terjadi kepada Perhimpunan Agung Bersatu? Adakah banyak lagi kontroversi seperti Amnu? Nah, kita nantilah, tunggulah. Perhimpunan Agung Tahunan bagi Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu 2022 akan diadakan pada 3 hingga 5 Mac ini. Setiausaha Agung Bersatu iaitu Datuk Sri Hamzah Zainuddin berkata, ia ditetapkan pada mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi MPT yang diadakan semalam dan selaras dengan fasal 12.2 perlembagaan parti berkenaan. MPT juga MPT juga telah membincangkan MPT juga telah membincangkan laporan pasca nilai keputusan pilihan raya umum 15 dan strategi parti bagi uh, menghadapi PRN yang akan datang, pilihan raya negeri yang tak lama lagi untuk banyak tempat, banyak negeri. Jadi itu juga dibincangkan. Okey, baik. Baru terang sikit. Menurut Hamzah Zainuddin, persidangan bagi cawangan 2023 akan diadakan pada 1 Julai sehingga 31 Ogos ini. Persidangan sayap-sayap bahagian pada 7 Oktober, persidangan bahagian pada 21 Oktober dan perhimpunan agung tahunan 2023 dari 23 hingga 25 November tahun ini. Sehubungan itu, pemilihan bagi ahli jawatan kuasa cawangan Bahagian dan ahli MPT bagi penggal yang baru akan diadakan pada tarik-tarik seperti di atas selaras dengan pelembagaan parti katanya. Okey, jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, telah diumumkan oleh Hamzah Zainuddin iaitu Setiausaha Agung Bersatu Sendiri iaitu Perhimpunan Agung Tahunan bagi Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu 2022 ialah pada 3 hingga 5 Mac ini. Okey, jadi kita akan menantikan nanti adakah pemilihan akan uh, dapat mengekalkan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai sebagai uh, presiden PPBM ataupun beliau juga berisiko ditukarkan. Tapi pada pendapat saya, nampaknya Tan Sri Muhyiddin Yassin telah keluar daripada badi kekalahan dan telah masuk di dalam kecemerlangan yang luar biasa sehingga saya fikir uh, kali ini beliau tidak akan mudah untuk ditukar pula dan saya fikir ramai ahli PPBM tidak akan mahu untuk dia ditukar. Kerana perbezaan perubahan sudah berlaku. Sekarang bersatu PPBM dan juga Perikatan Nasional di landasan yang tiba-tiba saja bangkit kuat menjadi uh, parti yang dapat menggugat mana-mana parti atau gabungan di Malaysia. Jadi kita tunggulah nanti apa yang berlaku. Kita doakanlah semoga uh, semoga perhimpunan agung ini ataupun ya ataupun pemilihan di dalam bersatu akan berjalan dengan lancar. Kita jumpa lagi. Bye bye.